macam cenong macam mu mai, cenong macam mu mai. Nama ka ka asyam ye lo cenong ni mah, mu asyam nong jadi dah. Mu dah tak ayuh nama. Pagi. Eh, hobi orang mah, kengur sana ni mah, kengur ni tu lagi mah. Hoi hoi macam cenong mah, kamu ni cenong mah, nasi ni mah.